Kerajaan turut mencadangkan inisiatif baru email khas kepada rakyat Melaka, iaitu @melaka.my, dalam usaha untuk mendigitalkan rakyat. Sebanyak 250,000 akaun pengguna disediakan pada fasa pertama bermula Jun 2024 dan akan diberikan kepada pemimpin-pemimpin masyarakat, pelajar-pelajar sekolah menengah sehingga mahasiswa di institusi pengajian tinggi, pendidik, pekerja-pekerja industri. Selaras dengan pelaksanaan Kampung Digital, setiap keluarga juga akan diberikan satu akaun email pada setiap rumah. Inisiatif ini penting untuk menyampaikan maklumat dan dasar kerajaan yang mudah diakses serta responsif terhadap keperluan mudah akses dan kebajikan rakyat. Inisiatif ini akan bermula setelah semua kajian selesai dilaksanakan.